Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Najib Wajar dibebas dan dilepaskan, kata Hakim Abdul Rahman. Putrajaya panel Hakim Mahkamah Persekutuan sebelum ini mungkin tidak berlaku adil terhadap Datuk Seri Najib Tun Razak semasa ia mendengar dan menolak rayuan bekas Perdana Menteri itu terhadap sabitan serta hukuman dalam kes SRC International Sendirian Berhad apabila Najib tidak diwakili secara sah, kata Hakim Tunggal yang menentang keputusan majoriti menolak rayuan Najib baru-baru ini. Hakim Besar Sabadan Sarawak, Datuk Abdul Rahman Sebli yang memperusikan panel 5 Hakim Mahkamah Persekutuan baru-baru ini berkata, sehubungan itu beliau berpendapat bahawa keputusan yang wajar diberikan terhadap Najib adalah dibebas dan dilepaskan. Dalam alasan penghakiman bertulis setebal 78 muka surat, beliau berkata, nampak jelas baginya bahawa telah berlaku penyelewengan keadilan, bahawa pemohon dinafikan daripada hak mendapat perbicaraan yang adil.